Ya, di Kedah, jumlah penduduk yang ditempatkan di pusat pemindahan sementara PPS akibat banjir juga sedikit meningkat. Sehingga 7 petang tadi, 92 mangsa daripada 26 keluarga ditempatkan di dua pusat pemindahan PPS berbanding hanya 81 penduduk melibatkan 24 keluarga tengah hari tadi. Kesemua mangsa ditempatkan di dua pusat pemindahan PPS iaitu di Dewan Cendrawasih Pendang dan PPS Sekolah Kebangsaan Junjung Kulim. Banjir di Pendang menyaksikan pertambahan 11 orang penduduk dari Kampung Pondok Haji Husin dan Kampung Seberang Pendang.